Selamanya aku suri cintamu keranamu. Ya Allah, Kak Long, apa kau dah buat ni, Kak Long? Apa yang Kak Long buat dengan Daniel ni? Kak Long tak buat apa-apa pun, Mama. Tak buat apa-apa kau cakap? Habis tu, yang minta 3,000 ni apa? Kalau tak, saya bakal kapal bogel. Astagfirullahaladzim, apa ni, Kak Long? Kak Long tak buat apa-apa pun, dia saja je nak geningkan Kak Long lah, Mama. Mama, betul, Ma. Sumpah. Mama risau. Sumpah, Ma. Kau jangan nak bersumpah, sumpah, Syazwani. Ha? Kau selalu macam ni, kan? Mama dah percaya. Macam-macam kau buat kat Mama. Kan Mama dah cakap jangan jumpa lagi Dana tu. Kalau ada Mak Kia kan best. Angah rindu Mak Kia lah. Mak Kia nyanyi sedap. Lepas tu, Mak Kia masak sedap. Mama masak tak sedap. Jangan cakap macam tu, Kak Kuat. Nanti bila Mama dengar, kecil hati Mama. Siapa nak pujuk dia nanti? Okey. Dah sambung, Win? Okey, cepat. Kak Long, Mama ada cakap apa-apa dengan Kak Long tak? Tadi Mama kata dengan Kak Long suruh bagi tahu Papa. Mama nak keluar sebab ada hal mustahak. Hal mustahak? Baik tak? Biar je lah, Papa. Jom kita masuk. Boleh lari daripada aku ke, ha? Siap kau, eh? Kenapa lalu kat sini? Tepilah! Selamanya